A'udzubillahi samii'al 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita mulakan sesi pada malam ini dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kesempatan waktu kepada kita pada malam ini. Mungkin ada yang baru selesai mendirikan solat Isyak, yang sedang duduk santai bersama dengan ahli keluarga, menikmati hujung minggu. Hari ini pun kita bercuti, dan insya-Allah mudah-mudahan kita nak mengambil sedikit masa yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan ini sambil kita melihat dan merenung ke dalam diri kita untuk kita melakukan sesi perbaiki diri kita. Mudah-mudahan sesi-sesi sebegini, saya kira di klinik Kubat Center ini dah daripada pagi tadi kita dah ada dengan sesi tafsir surah sajadahnya. Petang tadi kita ada kapsulnya. Malam ni kita nak rangkumkan untuk melihat satu dua perkara dalam kitab Jadid Hayatak ataupun perbaharuilah hidupmu ini, untuk kita memperkemaskan lagi, mempereratkan lagi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat yang baru saja masuk, saya jawab Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih atas kehadiran semua. Boleh disebar-sebarkan lagi. Mudah-mudahan majlis ilmu kita ini bertambah keberkatan dan juga bertambah kebaikan di sisi diri kita dan para pendengar-pendengar sekalian. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah, kita minggu lepas kita bercuti seketika. Minggu lepas kita bercuti seketika. Kalau ingat lagi 2 minggu lepas kita bersiaran, kita break pada menganggap remeh. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan jangan terkejut baca pada tajuk awal tu menganggap remeh, sebab masih lagi di bawah tajuk yang kita letakkan ataupun di bawah tajuk besarnya, menghadapi kesulitan dengan keteguhan dan kesedaran. Ataupun sebagai saya nak ulang semula supaya kita dapat gambaran awal bagaimana sikap seseorang Muslim itu berhadapan dengan masalah. Bagaimana sikap kita berhadapan dengan ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Bagaimana sikap kita berhadapan dengan fenomena-fenomena, rintangan-rintangan, ujian-ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun sekecil-kecil ujian sehinggalah kepada sebesar-besar ujian, bagaimana sikap kita sebenarnya yang didasari dengan keimanan ataupun didasari dengan sebaliknya. Sebab bagi manusia yang beriman, yang diletakkan iman sebagai satu asas dalam kehidupan, maka pastilah kita akan dapat menjawab persoalan-persoalan kehidupan kita itu dengan lebih baik, dengan lebih teratur. Walaupun ujian itu meningkat, kita yakin dan pasti semakin meningkat ujian, semakin tinggi nilai kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah pada tajuk yang kecil ini, insya-Allah kita akan cuba habiskan berkaitan dengan beberapa perkara pada malam ini. Menganggap remeh. Menganggap remeh ni bagaimana? Kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, tuan-tuan dan puan-puan, dalam hidup ini ada orang yang selalu menganggap remeh dan ringan segala sesuatu. Sebab tu saya selalu ulang sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan, bila kita baca perkara-perkara ataupun motivasi-motivasi daripada para ulama ni, ini untuk peringatan diri kita. Sebagaimana kita baca kitab-kitab tasawuf adalah untuk memperbaiki diri, merenung dan melihat ke dalam diri dan tidak perlu ditunding kepada manusia lain. Jadi kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, dalam hidup ni ada orang yang selalu menganggap remeh dan ringan segala sesuatu. Ada tak orang macam ni? Wujud. Manusia yang datanglah segala apa pun, besar macam mana pun ujian, datanglah apa jua perkara dalam kehidupannya, dia anggap benda tu
akhirnya meringan-ringankan perkara-perkara ini. Ini sebut, kita tengok sama seperti orang yang tidak mempedulikan bom tangan yang dilempar ke arahnya. Ini sebut, kita daripada awal kita tengok Syekh Muhammad Ghazali banyak memberikan perumpamaan supaya mudah kita faham. Tuan-tuan ingat lagi, saja nak sebut ni. Kalau antara yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, analogi ataupun perumpamaan yang diberikan bagi manusia yang nak memperbaharui diri kita, diibaratkan seperti manusia yang sibuk untuk mengemaskan meja di pejabatnya. Sibuk untuk mengemaskan meja di pejabatnya, kalau seminggu sekali dikemas ataupun tiap-tiap hari dikemas, pastilah akan lebih teratur kehidupannya, akan lebih teratur barangannya. Berbanding manusia-manusia yang hanya membiarkan mejanya berselerak dengan barang-barang, membiarkan habuk, membiarkan kotoran. Jadi begitulah perumpamaan yang diletakkan oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali. Manusia yang nak melakukan perubahan dalam diri perlu merenung dan memperkemaskan, sibuk untuk membersihkan dalaman. Jadi jangan anggap remeh. Dia sebut pada kita, kalau kita terlampau menganggap remeh isu-isu yang kita hadapi, rintangan-rintangan yang kita jalani, akhirnya seolah-olah manusia yang tidak mempedulikan bom tangan yang dilempar ke arahnya. Subhanallah. Ini kerana mereka terlalu sibuk menguruskan urusan sendiri. Dia rasakan seolah-olah, biarlah. Ini kita kata tentang ada jiran ke, ada perkara-perkara yang boleh mendatangkan keuntungan akhirat. Akhirnya masih lagi membiarkan begitu saja. Tuan-tuan lihat, sikap seperti ini tidak selayaknya dicontohi atau ditiru. Menganggap ringan setiap masalah dan kesulitan bukanlah sikap orang beriman. Ini Syekh Muhammad Ghazali sebut kepada kita. Bila kita anggap ringan saja setiap ujian, setiap rintangan, itu bukanlah sikap orang yang beriman. Jika dibiasakan dan dibiarkan melekat pada diri seseorang, nescaya suatu ketika sikap itu akan membawa kepada kehancuran. Kalau dibiarkan terus menempel, kalau dibiarkan terus berlarutan perkara itu, menganggap remeh, tak nak ambil tahu, buat tak kisah saja, akhirnya merosakkan pada sisi badan seseorang. Bukan pada jasadnya lah, tapi rosak dalamannya. Hubungannya dengan Allah makin jauh, hubungan sesama manusia makin jauh, kehidupannya makin tidak berproduktif, makin tidak bertenaga, disebabkan menganggap remeh, seolah-olah bertimpul-timpul ujian dalam kehidupannya yang dianggap remeh, tetapi sedangkan perkara itu menghimpit kehidupannya, yang menyebabkan dia tidak menggunakan hidupnya benar-benar ke jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sikap dan perasaan setiap orang berbeza-beza ketika menghadapi masalah dan kesulitan. Betul? Saya, tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana kaedah kita berhadapan dengan masalah? Kita ada masalah di tempat kerja, kita ada masalah di rumah kita ada masalah mungkin ahli keluarga, kita mungkin ada masalah keuangan, kita mungkin ada masalah kejiranan, kita mungkin ada masalah apa yang kita hadapi. Bagaimana sikap kita sebenarnya berhadapan dengan masalah-masalah sebegini? Ini sebutkan kepada kita. Sebenarnya sikap itu wujud daripada keinginan untuk meringankan beban derita yang dirasai. Betul? Saya, tuan-tuan, kita sebenarnya bagaimana sikap kita ni? Sikap kita adalah untuk nak ringankan, seolah-olah kita kata tak nak pening kepala. Istilahnya kan, malas nak fikirlah. Anda rasa saya ada masa untuk pening kepala? Seolah-olah begitu, tuan-tuan. Untuk kita memikirkan bahawa inilah yang disebabkan bagaimana keinginan kita nak supaya diringankan beban-beban sebegitu. Tetapi sikap kita mengambil remeh ini sikap manusia yang tidak beriman, manusia yang tidak menggunakan masanya dengan baik. Sikap yang diambil tentu saja membawa kepada hasil yang berbeza. Bagaimana sikap kita akan menghasilkan hasil yang berbeza. Orang sombong dan yang percaya dirinya lebih baik daripada orang lain akan memandang remeh kepada segala masalah. Tuan-tuan, ini yang pertama. Kalau sikap kita sombong, sikap kita rasa kita baik daripada orang lain, sikap ini akan membawa seolah-olah dia akan memandang remeh semua masalah. Sebab dirasakan dirinya hebat, dirasakan dirinya baik daripada orang lain, dirasakan seperti tak bernilai dan sebagainya. Orang lemah dan yang kerap berputus asa akan berduka tanpa henti ketika menghadapi kesulitan. Dia ada orang yang tinggi dan ada orang lemah. Orang yang tinggi bila anggap remeh sangat, akhirnya sikap sebegini seolah-olah sombong. Tapi bila terlampau lemah, akhirnya menangis, sedih, tidak produktif juga. Sementara itu,
para pencari kesempurnaan dan pembela kehormatan akan selalu melindungi diri daripada kekurangan seraya berusaha menemukan hikmah kebaikan daripada segala nestapa yang menimpa. Subhanallah, tuan-tuan tengok ayat. Seolah-olah kita dah sebut dah sebelum ni, bagaimana sebenarnya untuk kita memanfaatkan peluang-peluang ataupun menyusun strategi sebenarnya untuk berhadapan dengan masalah. Kita ada masalah, ya kita ada masalah, cuba susun strategi yang terbaik untuk berhadapan dengan masalah. Kalau tuan-tuan ingat lagi, Syekh Muhammad Ghazali pesan kepada kita, jangan terus tenggelam dalam kerunsingan, jangan terus tenggelam dalam kegelisahan untuk berhadapan dengan hari hadapan. Jangan terus tenggelam dengan kegelisahan untuk berhadapan dengan hari esok. Sebab hari esok belum pasti. Maka lakukan strategi demi strategi yang terbaik. Plan A tak boleh, plan B tak boleh, plan C. Maka kita susun. Berbanding dengan manusia yang hanya memandang remeh, yang langsung tidak mahu melakukan apa-apa, seolah-olah dibiarkan saja dibiarkan masalah, akhirnya masalah itu semakin banyak, membinasakan dirinya juga untuk menyelesaikan dengan baik. Jadi manusia yang hebat, manusia yang beriman, dikatakan bagaimana untuk menyusun strategi yang terbaik untuk berhadapan dengan hari esok supaya ia benar-benar mendatangkan manfaat. Dale Carnegie pernah berkongsi sebuah kisah seorang lelaki yang mengalami gangguan kritikal. Tuan-tuan, macam biasalah, Syekh Muhammad Ghazali nukilkan sedikit motivasi daripada barat. Sebuah kisah seorang lelaki yang mengalami gangguan kritikal pada organ penghadamannya, sehingga doktor menjangkakan bahawa hidupnya tinggal beberapa hari. Tuan-tuan, ini real case. Kadang-kadang melalui pengalaman pakar perubatan boleh keluarkan seolah-olah ada jangka hayatnya bagi manusia. Tetapi perkara tersebut tidak menafikan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha mengetahui, Allah lebih mengetahui jangka hayat. Tapi melalui pengalaman doktor berdasarkan ilmu doktor boleh sebutkan sekian-sekian. Baik. Bahkan mereka memberi saranan agar dia mempersiapkan kain kapan dan segala keperluan pengemudian. Subhanallah. Ini bukan nasihat yang terbaik lah. Maksudnya walaupun kadang-kadang melalui pengalaman doktor kata kalau ikut sakit-sakit macam ni rasanya lagi 3 minggu ni. Kan? Tapi tak sepatutnya pun keluar perkataan sebegitu. Yang kadang-kadang rakan-rakan pun kalau macam ni kita boleh dah boleh siap kot faraid ni. Dah boleh siap kot kain kapan. Ini antara perkara-perkara yang kadang-kadang tidak menjaga emosi si pesakit. Baik. Tiba-tiba disebutkan si pesakit membuat keputusan yang mengejutkan. Dia berfikir, alang-alang hidupku tinggal sekejap saja lagi, mengapa tidak ku gunakan untuk menikmati dunia sepuas-puasnya? Aku sudah lama ingin mengelilingi dunia. Sekarang waktu yang tepat untuk melakukannya. Lalu pesakit tersebut pun menempah tiket perjalanan. Para doktor yang mengetahui niatnya terkejut dan berkata, kami sudah ingatkan kamu. Jika kamu tetap nekat, kamu pasti akan dikuburkan di lautan. Pesakit itu spontan menjawab, tidak. Itu semua tidak akan terjadi. Sebab keluargaku sudah berjanji akan menguburkan jenazahku di perkuburan keluarga. Pesakit itu tekad melaksanakan cita-citanya, berlayar mengelilingi dunia. Dia pergi menuju kapal yang membawa sambil menyenandungkan syair Ummul Khayyam. Nikmatilah nikmat paling besar yang ada di tanganmu sebelum kubur digali, sebab tidak ada sesuatu pun di sana selain hamparan tanah di bawahmu dan tanah di atasmu. Tak ada minuman dan nyanyian dan tidak ada penghabisan. Pesakit memulai perjalanan dengan raut muka yang riang dan cerah ceria. Melalui surat yang dikirimkan kepada isterinya, dia berkata, aku makan dan minum apa yang dihidangkan di kapal. Aku pun merokok, aku makan semua makanan yang lazat dan juga makanan berlemak yang selama ini ku hindari. Saat ini aku berasa nikmatnya hidup yang tidak pernah kurasakan sebelumnya. Lalu apa yang terjadi? Atau biasalah ni motivasi barat. Motivasi barat. Disebutkan apa? Dale Carnegie menceritakan bahawa lelaki itu sembuh daripada penyakit yang dideritainya. Cara yang digunakan oleh pesakit itu berkesan untuk mengusir penyakit dan mengubati kepedihan. Pesakit yakin bahawa ajalnya kian dekat, tetapi pedihnya kematian tidak membuatnya gentar. Digunakan caranya sendiri untuk menikmati dunia pada setiap detiknya. Ternyata rasa bahagia berjaya mengusir penyakit penghadamannya. Dia kembali sihat seperti sedia kala. Subhanallah. Ini kuasa Allah Subhanahu Wa Taala.
Tapi poinnya apa tuan-tuan sebenarnya? Poinnya bagaimana untuk memanfaatkan ataupun bagaimana nak memulihkan semangat kita. Tambah-tambah kita manusia yang beriman, kita tahu ada hadis yang Nabi SAW sebutkan kepada kita, man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah. Barang siapa yang rindu bertemu dengan Allah, Allah juga rindu untuk bertemu dengannya. Bagaimana untuk kita melihat, ya, bila sebut tentang kematian, bila sebut tentang sakit sebegini, maka akan mati. Contoh sebagai contoh tuan-tuan. Bila doktor sebut seseorang itu dah didiagnose cancer stage yang terakhir dan sebagainya, manusia yang normal, ya, kita akan rasa seolah-olah down, kita akan rasa perasaan gelisah, takut dan sebagainya. Tetapi nak ambil semangat semula ni. Ini saya bercakap untuk diri saya juga, tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita memberikan semangat supaya kita terus cekal dengan kehidupan ini, supaya kita terus memanfaatkan dan berusaha. Kalau kita manusia yang beriman, maka terus nikmati kehidupan seperti biasa untuk kita melakukan ibadah, sebab kita yakin dan pasti kalau tak sakit pun kita akan dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab setiap daripada kita sudah ada tarikhnya yang tertentu. Setiap daripada kita sudah ada masanya yang tertentu. Setiap daripada kita sedang menunggu waktu ataupun sedang menunggu angka giliran kita dipanggil untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini sedikit meringankan beban kita untuk memikirkan perkara-perkara ini. Apa yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Ghazali yang dinukilkan daripada kisah motivasi tadi ni, nak menyebut tentang bagaimana manusia itu masih lagi cekal positif berhadapan dengan ujian yang dihadapi, yang akhirnya rupa-rupanya Allah Subhanahu Wa Taala siapkan di hadapannya kesembuhan. Tuan-tuan, dalam Quran menyebut tentang inna ma'al usri yusra. Setiap kesusahan akan ada kesenangan. Diletakkan bahawa setiap susah yang kita hadapi, susah tuan-tuan, susah kehidupan. Kita berhadapan dengan ujian, kesusahan hidup, membesarkan anak, membesarkan keluarga, kesusahan harta benda, kesusahan pekerjaan, keluar gelap, balik gelap, kesusahan untuk kita, akhirnya yakin dan pastilah sebagaimana yang Quran sebut, setiap susah akan ada kesenangan. Bila ditanam dalam lubuk hati kita setiap susah ada senang, pasti dan pasti Allah Ta'ala tidak pernah memungkiri janjinya. Kita buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Mudah-mudahan kesusahan ini hanya bersifat sementara. Dan kita akan kecapi nikmatnya. Andai tidak dapat di dunia pun, Allah Ta'ala siapkan di akhirat kelak. Yakinlah. Dan ayat yang kedua yang selalu diberikan motivasikan kepada kita saat kita berhadapan dengan ujian dan sebagainya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak bebankan kepada kita melainkan di atas kemampuan diri kita. Tanam dalam diri lubuk hati kita, tuan-tuan. Ayat ni kadang-kadang kita baca dan baca berulang-ulang kali supaya ayat ini benar-benar kita hadam. Ya Allah, ujian ini memang layak untuk aku dan aku mampu sebenarnya. Allah Ta'ala pastinya bersama dengan kita. Tidak lekang. Kita baca wala takilna ila anfusina tarfata ainin. Ya Allah, jangan kau tinggalkan aku walaupun sekelip mata. Jangan kau tinggalkan aku berhadapan dengan ujian ini, ya Allah. Berat rintangan ini, ya Allah. Berat rintangan ini, ya Allah. Jangan kau tinggalkan aku. Nescaya, mudah-mudahan di perjalanan kehidupan kita ini, kalau kita terus gelisah memikirkan masalah kita, kalau kita terus saja diuji, akhirnya kita terlampau, tuan-tuan, manusia yang normal, ya kita bersedih. Tidak ada masalah kita bersedih. Tetapi terus tenggelam dalam kesedihan sehingga menyebabkan graf ibadah kita gagal, graf ibadah kita terganggu. Cuba perbaiki sedikit demi sedikit. Cuba. Sebab saya yakin dan pasti kita manusia. Kita sedih, kita gelisah, tapi perbaiki graf ibadah kita. Mudah-mudahan kita yakin dan pasti setiap susah itu ada senangnya. Ternyata rasa bahagia berjaya mengusir penyakit itu. Tidak dapat dinafikan, kepuasan batin dan kedamaian jiwa dapat mengatasi pelbagai kesulitan. Kekuatan dan semangat kita pun akan semakin besar jika menghadapi kesulitan dengan jiwa yang tenang. Subhanallah. Ini nak memberikan kepada kita ketenangan sebenarnya. Tak dapat keseluruhan pun, kalau dapat sekelumit. Tuan-tuan, ketenangan Allah Ta'ala yang berikan. Ketenangan Allah Ta'ala yang memberikan. Maka kita mintalah kepada yang memberikan ketenangan tersebut. Allah Ta'ala lah yang menenangkan hati kita. Apa perasaan kita malam ni?
Bila kita rasa cuti 3 hari, seronoknya cuti. Ada manusia yang merasakan cuti cukup indah. Ada manusia yang cutinya 3 hari, bukan setakat 3 hari, 13 hari. Tapi perasaannya masih lagi gundah gulana, perasaannya sempit. Disebabkan oleh apa? Tenang bukan sebabkan ada momen-momen tertentu. Bukan. Tenang ini Allah Ta'ala yang campakkan. Walaupun cutinya hanya sehari, tapi benar-benar bernilai, benar-benar bermanfaat, benar-benar Allah campakkan ketenangan. Banyak perkara yang boleh dilakukan walaupun cutinya sehari. Ada manusia cutinya 3 hari, tapi dirasakan hidupnya sempit, dirasakan kehidupannya sukar, susah. Redha Allah di mana? Keberkatan Allah di mana? Jemput perkara-perkara sebegini. Ketenangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketenangan, kebahagiaan bukanlah dicapai melalui harta yang banyak. Ketenangan bukanlah dicapai dengan kita kata pergi melancong. Ketenangan bukanlah dicapai dengan pergi membeli belah. Ketenangan bukan. Itu hanya bersifat sementara. Silakan, tidak ada masalah, tapi bersifat sementara. Mintalah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Baik syair Umar Khayyam di atas dimaksudkan untuk menggerakkan jiwa sehingga kita berupaya mengambil inspirasi daripada kehidupan. Baik syair itu meremehkan kematian sehingga manusia boleh melakukan apapun kehendak hati. Walau bagaimanapun keteguhan menghadapi kesulitan tidaklah sama dengan meremehnya. Kerana itu sikap yang meremeh-remehkan kematian seperti dalam syair atas bukanlah sikap yang benar. Sebab tu saya kata itu disebutkan bila kita pendapat ataupun karya yang dinukilkan itu adalah berdasarkan barat punya. Tetapi bagi kita manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan bahawa setiap daripada kita sudah ada tarikh-tarikh tertentu dan man ahabba liqa Allah, siapa yang rindu untuk bertemu dengan Allah, Allah pun rindu untuk bertemu dengannya. Memang tuan-tuan kita ada perasaan-perasaan gundah, takut dan sebagainya. Tapi tanamkan juga perasaan, ada harapan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyambut kita dengan sebaik-baik sambutan insya-Allah. Kemudian, dibuatkan satu tajuk lagi tuan-tuan, kematian bukan pengakhiran. Ini bagi manusia yang beriman. Kita tahu, kematian bukan pengakhiran. Sebab itu kita sedih, kita takut dan sebagainya. Ya, tapi kita sedang mempersiapkan sesuatu tuan-tuan. Kita sedang mempersiapkan sesuatu. Kalau sebelum saya nak baca tajuk ni tuan-tuan, dalam satu buku yang dinukilkan disebutkan tentang bagaimana manusia yang dibuat satu perumpamaan lagi. Dibuat satu perumpamaan manusia yang nak pergi ke suatu tempat. Manusia satu kisah lah tuan-tuan, saya kongsikan satu kisah. Contohnya saya namakan Ali. Ali nak pergi bercuti ke suatu tempat yang jauh, yang memerlukan naik penerbangan. Ali nak pergi ke Jakarta contohnya. Ali nak pergi ke Jakarta. Jadi dalam perjalanan Ali singgah di KLIA, Ali tengok jam masih lagi awal. Ada beberapa jam lagi, lambat lagi. Maksudnya penerbangannya mungkin petang dan sebagainya. Jadi Ali round kawasan airport, kawasan KLIA, tiba-tiba Ali ternampak ada mesin timbang. Ali tengok mesin timbang tersebut, Ali nak test mesin timbang tersebut. Bila Ali test mesin timbang tu, Ali tengok keluar satu resit daripada mesin timbang tersebut yang menulis nama awak Ali, berat awak sekian-sekian, tinggi awak sekian-sekian. Awak sedang menunggu untuk pergi bercuti di Jakarta dengan menaiki flight sekian-sekian. Tuan-tuan, Ali tengok terkejut. Saya share kongsi Ali tengok terkejut. Ali cuba sekali lagi masukkan shilling, timbang sekali lagi. Keluar perkara yang sama. Ali tak puas hati. Ali masuk ke tandas, Ali tukar bajunya, Ali tukar pakaiannya, Ali tukar style sikat rambutnya. Ali pergi ke timbang tersebut, Ali timbang sekali lagi. Jawapannya masih sama. Ali masih lagi tidak puas hati. Ali keluar daripada kawasan airport, Ali pergi jauh sikit, Ali pergi gunting rambut, Ali pergi shopping baju, Ali pergi, kemudian Ali patah balik, Ali timbang. Dan hasilnya mengejutkan. Kenapa? Hasilnya apa? Nama awak Ali, tinggi awak sekian, berat awak sekian, awak sudah terlepas penerbangan untuk ke Jakarta. Tuan-tuan, apa maksudnya kisah ini tuan-tuan? Jangan biarkan ada perampas waktu. Jangan biarkan perkara-perkara masalah-masalah ni, ataupun jangan biarkan ada pencuri-pencuri masa yang menyebabkan kita dilalaikan. Tuan-tuan, untuk berhadapan dengan masalah ni.
untuk berhadapan dengan kehidupan. Kita banyak dilalaikan kadang-kala dengan pencuri-pencuri waktu. Kadang-kala gadget kita, kadang-kala televisyen, kadang-kala rakan-rakan sembang kosong. Ini perampas-perampas waktu untuk mencapai kejayaan. Sebab itu dibuat satu ibarah, jangan biarkan gadget merampas waktu tafakur kita. Kena ingat, gadget yang kita sedang tengok ni jangan sampai gadget merampas waktu tafakur kita. Kita nak baca Quran, kita nak mengaji, kita nak berselawat, kita nak baca maksurat, kita nak... Jangan sampai gadget ini kita scroll. Akhirnya gadget merampas waktu tafakur kita. Jangan biarkan waktu mencuri untuk kita mencari kebahagiaan dalam kehidupan kita. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kematian bukan pengakhiran. Orang yang mengaku beragama walau apapun agamanya, memahami kematian satu tahapan daripada kehidupan. Kalau kita manusia yang beriman, kita yakin dan pasti bahawa kematian itu sebagai satu penantian, sama ada kita ke syurga ataupun sebaliknya. Kita manusia yang beriman, kita tahu seolah-olah kematian merupakan satu stesen untuk menanti kita akan dinilai, kita akan dihisab, kita akan diadili oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik keputusannya, maka akan insya-Allah akan ke syurga Allah. Dunia tempat kita menjawab persoalan. Dunia tempat kita diuji dengan soalan kertas-kertas soalan. Tetapi bagaimana kita menanggapi soalan-soalan itu sekarang ini, jawapannya di dalam perkuburan nanti, hasilnya nanti. Sebab itu Nabi SAW menyebutkan kepada kita, ad-dunya sijnul mu'min. Dunia penjara bagi orang mukmin. Penjara disebabkan apa hadis ni? Penjara disebabkan kita ada waktu-waktu tertentu yang perlu kita ikuti. Waktu solatnya. Kita ada peraturan-peraturannya. Kita ada batasan-batasannya. Batasan pergaulannya. Batasan pemakaiannya. Batasan-batasan kehidupannya. Dan inilah kaedah kehidupan kita. Disebutkan. Bila kita memahami bahawa bahawa kematian itu bukan satu pengakhiran. Kematian ialah kehidupan lain yang lebih kompleks daripada kehidupan kita pada saat ini. Kematian ialah kehidupan dengan kesedaran yang lebih luas. Al-Quran menyebutkan kehidupan kita di dunia ini saat ini sebagai permainan senda gurau. Quran sebut kan, tuan-tuan? Seolah-olah dunia diibaratkan mata'ul ghurur, tempat bersenda gurau, mainan semata-mata. Tetapi hairan, kita masih lagi tertipu dengan dunia. Ini nasihat untuk saya juga, tuan-tuan. Supaya tidak tertipu di dunia ini. Dunia yang banyak menipu kita. Kenapa kita terlampau lalai dengan dunia? Mengejar dunia seolah-olah akhirat yang kita yakini, yang kita ingat, tetapi kita langsung tidak kejar kepada urusan-urusan ukhrawi. Kenapa sebegitu? Kita nak ambil langkah ke belakang sedikit untuk kita bermuhasabah bagaimana prestasi larian kita ke akhirat. Bagaimana beg bekalan kita nak menuju ke akhirat nanti ni. Bagaimana beg bekalan yang untuk nak diselamatkan, tuan-tuan. Tuan-tuan, bukankah Imam Ghazali pernah menyebut dalam kitabnya Ayyuhal Walad. Imam Ghazali menyebut tentang tidak ada yang lebih dicintai oleh manusia di dunia ini yang akan mengiringi sampai ke dalam kawasan kubur, sampai ke barzah, adalah amal salih. Imam Ghazali dah sebut kepada kita, kita sayangkan keluarga, keluarga tak akan ikut kita sampai ke barzah. Kita sayangkan harta, harta tak akan ikut kita sampai ke dalam barzah. Tapi bila kita sayangkan amalan saat di dunia ni, suka baca Quran, suka tolong orang, suka buat perkara baik, suka bermanis muka dengan jiran, suka bermanis muka dengan rakan-rakan, suka membantu suami, suka membantu isteri, suami mempermudahkan urusan isteri, suami cakap baik dengan isteri, suami memberi nafkah yang terbaik kepada isteri, suami bekerja untuk membahagiakan isteri, isteri bekerja untuk membahagiakan keluarga, menjaga anak, mengharmonikan masyarakat. Subhanallah. Amalan-amalan sebegini akan menemani kita sehingga ke barzah nanti. Cinta macam mana pun kepada pasangan, pasangan tidak akan tidur berbaring bersama kita saat kita dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sayang macam mana pun pada kenderaan kita tak akan dikebumikan bersama dengan kita. Sayang macam mana pun dekat handphone kita tak akan dikebumikan, tak akan diselitkan di celah-celah kain kapan kita, tuan-tuan. Akhirnya, amalan, kata Imam Ghazali, yang kita sayang dekat dunia, amalan ini akan menemani kita di alam barzakh kelak. Baik.
Sementara kehidupan sesudah mati disebutkan dengan ungkapan yang lebih besar, yakni negeri akhirat, kerana mengandung maksud yang lebih luas. Dalam surah Al-Ankabut, Allah Subhanahu wa taala menyebut kehidupan dunia ini hanyalah senda gurau dan permainan. Sesungguhnya negeri akhirat itulah kehidupan yang sebenar sekiranya mereka mengetahui. Ya Allah tuan-tuan, ini jadi tazkirah untuk kita ni. Bila kita baca berulang-ulang Allah sebut dah tentang kehidupan akhirat kekal abadi, kehidupan akhirat kekal abadi. Kita pesan kepada diri kita. Kita sakit sementara, sihat sementara, hidup sementara, kaya sementara, miskin sementara, berjawatan sementara. Apa yang kekal? Akhirat selama-lamanya. Allahu Akbar. Bila kita diuji dengan kekayaan, kekayaan sementara. Diuji dengan kemiskinan, kemiskinan sementara. Diuji dengan apa jua, maka itu bersifat sementara. Yang kekal hanyalah di akhirat nanti. Sungguh sayang sekali ramai orang yang menganggap kematian sebagai awalan ketiadaan mutlak. Bagi mereka kematian ialah jalan menuju ketiadaan yang tidak ada lagi dirasakan setelah kematian. Sikap dan pandangan seperti itu mendorong sebahagian orang untuk mengakhiri hidup dengan membunuh diri. Jangan kita tanamkan dalam diri kita. Kematian ini bukan pengakhiran yang menyebabkan tidak ada lagi selepas itu. Kematian bukanlah satu episod yang akan mematikan segala masalah-masalah dunia. Tetapi baik hubungan kita di dunia dengan Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah yakin dan pasti kita akan ada kesenangan, tenang di alam sana nanti. Mereka terseksa dan berasa tidak berdaya menanggung beban berat kehidupan sehingga hati mereka selalu gelisah dan berduka. Lalu apa yang boleh menenangkan mereka daripada perasaan ini? Mereka memilih kematian sebagai jawapan. Bagi mereka mati adalah ketiadaan, mati adalah terputusnya manusia daripada segala sesuatu. Ini silap. Bagi manusia yang merasakan bahawa susahnya hidup, akhirnya memilih cara untuk membunuh diri. Bagi manusia yang memilih tentang stres, memilih tentang bila diuji dengan perasaan-perasaan yang berat di dunia, memilih jalan untuk membunuh diri, ini perasaan yang salah, tuan-tuan. Perlu kita nasihati, perlu kita berikan jalan yang terbaik. Kita bagi manusia yang normal jangan judge manusia lain. Jadi perlu kita selami, perlu kita tarik. Ada niat untuk memperbaiki manusia-manusia yang lain. Mungkin dek kerana kejahilan, dek kerana kurangnya keimanan, dek kerana ada faktor-faktor luaran yang lain, kita manusia yang diberikan tanggungjawab waras normal, maka kita lakukan sesuatu. Di samping berdoa kepada Allah untuk akhirnya diri kita baik, ahli keluarga kita baik, masyarakat kita baik, terhindar jauh daripada sikap untuk melakukan dosa besar ini, yang ini bunuh diri. Bagaimana jika mereka mengetahui kenyataan pahit dan mendapati diri mereka yang ingin mereka binasakan ternyata tetap utuh? Bagaimana jika mereka tahu bahawa berubah hanyalah kulit luar sementara kesedaran dan perasaan mereka tidak berubah? Tuan-tuan lihat. Bila kematiannya, habis jasad kita akan dimamah dengan dalam tanah. Cacing-cacing akan makan kita. Tetapi bagaimana hakikatnya kita sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala Rabbul Jalil. Perasaan kita, bagaimana kita akan berada di alam barzah, alam yang satu lagi yang kita imani sebenarnya. Sesungguhnya fasa sesudah kematian adalah lain daripada fasa keberadaan manusia yang ditandai oleh bertambahnya kesedaran dan semakin tajamnya perasaan. Dikisahkan ketika berasa ajal Abu Hamid Al-Ghazali sudah dekat, beliau berkata kepada para pengikutnya, "Bawakan aku pakaian baru." Seorang bertanya, "Apa yang ingin kau lakukan?" "Aku akan menemui malaikat dengan mengenakan pakaian yang bagus," ujar Al-Ghazali dengan ringkas. Mereka pun memberikan pakaian baru sambil mengenakan pakaian itu. Al-Ghazali pergi menuju rumahnya. Beberapa hari kemudian beliau tidak pernah muncul lagi di hadapan para sahabatnya. Setelah mereka mencari khabar sang syekh, mereka mendapati dia telah meninggal dunia. Mereka mendapati secarik kertas di atas jenazahnya bertuliskan bait-bait syair berikut. "Katakan para sahabatku, saat mereka melihatku mati, mereka yang menangis untukku dan berduka atas kepergianku. Apakah kamu kira mayat ini aku? Demi Allah, jenazah ini bukan aku. Aku di barzah dan ini jasadku." Subhanallah, tuan-tuan. Barzah, jasad, dua perkara yang berbeza. Ini hanya rumah dan pakaianku sementara waktu. Aku adalah burung dan jasad ini adalah sangkarku. Kini aku terbang tinggalkan sangkar jasad ini. Aku adalah mutiara, menetap di dalam cengkerang. Dan kerana ujian aku ditinggalkan olehnya. Aku memuji Allah yang telah membebaskanku dan menyiapkan buatku tempat tinggi di syurga. Sebelum ini aku mati.
meski hidup di tengah kalian. Sekarang aku hidup menanggalkan pakaian kuburku. Hari ini aku berbicara dengan para malaikat langit tanpa hijab. Aku bertemu muka dengan Tuhanku. Sudah kulanjutkan perjalananku, meninggalkan kalian. Rumah kalian bukanlah tempat tinggalku lagi. Jangan fikir bahawa mati itu kematian. Tidak, mati adalah kehidupan. Kehidupan yang melampaui semua impian. Jangan takut ketika kematian mendekat. Ia hanyalah awal kepergian ke rumah yang diberkati. Subhanallah. Baik-baik syair di atas tidak kira adakah itu tulisan Al-Ghazali atau bukan, menggambarkan dengan jelas apa yang terjadi sesudah kematian. Akhir tuan-tuan, kita ambil sebagai satu kesimpulan pada malam ini, untuk kita menyusun strategi terbaik bagaimana untuk kita tinggalkan segala keserabutan dunia ini dalam keadaan yang terbaik menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk diberikan ganjaran ataupun rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kena ingat, yakin dan percayalah, sikap-sikap untuk kita berhadapan dengan masalah, bila kita menganggap remeh masalah ataupun menganggap sebagai kematian itu satu pengakhiran kepada masalah, itu bukan. Tetapi bagaimana kita menyusun strategi yang terbaik untuk kita berhadapan dengan kematian. Tuan-tuan, saya ambil tajuk yang terakhir ni, tuan-tuan. Perasaan kita terhadap kematian. Tajuk yang terakhir ni. Saya pernah membaca, kata Syekh Muhammad Ghazali, saya pernah membaca tulisan seorang penganut materialism. Menurutnya, kematian semua manusia tidak ada bezanya dengan kematian seekor serangga. Kematian adalah akhir segala sesuatu. Kematian itu kegelapan yang tiba-tiba datang meliputi seorang sehingga dia hilang dan dilupakan begitu saja. Membaca baik-baik syair Khayyam di atas tentang mayat yang dihimpit tanah dari atas dan bawah, kemudian menyimpulkan bahawa kematian sebagai akhir segala sesuatu dan tidak ada sesuatu pun setelah kematian, merupakan pengertian yang salah pertimbangannya. Siapa pun yang membangunkan hidupnya berdasarkan anggapan dan keyakinan seperti itu, sama saja dengan orang yang bermimpi dan berkhayal. Tuan-tuan, kalau kita yakin dan pasti ada kehidupan selepas kematian, maka kita akan rancang kehidupan kita. Orang yang yakin dan pasti baik cara hidup kita akan menentukan baik kaedah kematian kita. Tapi kalau kehidupannya dilakukan apa jua yang dirasakan mengikut sewenang-wenangnya dengan hawa nafsunya, ini antara manusia yang merosakkan kehidupan akhiratnya. Satu-satunya ajaran yang benar tentang kematian, ajaran yang harus kita yakini dan kita jadikan pedoman dalam hidup adalah ajaran Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana seorang pesakit tadi yang diceritakan di atas menganggap kematian sebagai peralihan dari satu negeri ke negeri lain, sehingga dia sama sekali tidak khawatir dan takut menghadapinya. Tambahan kita, tuan-tuan, kita yakin dan pasti akan ada kehidupan setelah kematian ini. Kehidupan yang akan dinilai, kehidupan yang akan dihitung, kehidupan yang akan dihisap segala amalan kita di atas muka bumi Allah ini. Maka, mengapa tunggu lagi untuk kita melakukan kebaikan, menyebarkan kebaikan, memberikan kemaafan, membantu manusia-manusia yang lemah. Bagaimana apabila pesakit tadi ketika mendengar jangkaan doktor, menerima keadaan kesihatannya dengan lapang dada kerana dia beriman kepada Allah sehingga tidak bersedih meskipun kematian mendekatnya. Perasaan takut, cemas dan sedih berhadapan dengan kematian bersumberkan daripada pemahaman bahawa kematian ialah perpindahan daripada keberadaan menuju ketiadaan, daripada terang menuju gelap, dan daripada ketenangan menuju kegelisahan. Inilah pengertian yang diyakini ramai orang. Tuan-tuan, kita seolah-olah kita digambarkan mati nanti kita akan daripada hidup terang di dunia, akhirnya kita akan duduk dalam kegelapan. Di satu sudutnya benar, bahawa kita akan duduk dalam kubur yang tidak ada lampu, duduk dalam kubur yang sempit gelap. Tetapi bila ada amal soleh, tuan-tuan, bukankah ini kehidupan yang membahagiakan di sana? Bila ada amal soleh yang menemani kita, bukankah kubur yang secara zahir dipandang manusia yang hidup, tetapi seluas mata memandang kubur itu sebenarnya bagi orang beriman. Jadi kita sedang membuat ataupun cuba desain kubur kita adalah hasil daripada amal soleh yang kita lakukan. Akhirnya, tuan-tuan, tidak akan mereka sedar bahawa kehidupan dunia dan seisinya ini akan menjadi kenangan belaka. Adakah mereka tidak tahu bahawa kelak kenangan itu akan dihadirkan kembali, lalu orang soleh akan saling berkata dalam surah Tur ayat 26 hingga 28.
Sungguh kami dahulu sewaktu berada di tengah-tengah keluarga kami berasa takut dengan azab. Maka Allah memberikan kami kurnia dan memelihara kami daripada azab neraka. Sesungguhnya kami menyembahnya sejak dulu. Dialah yang maha melimpahkan kebaikan dan penyayang. Sementara orang yang mengingkari Allah dan hari kebangkitan saling berkata di antara mereka, sesungguhnya aku dahulu di dunia punya seorang teman yang berkata, adakah sesungguhnya kamu termasuk orang yang membenarkan hari kebangkitan? Adakah sesudah kita mati dan menjadi tanah dan tulang belulang, kita benar-benar akan dibangkitkan untuk diberi pembalasan? Dia berkata, mahukah kamu meninjau temanku itu? Maka dia meninjaunya, lalu dia melihat teman itu berada di tengah-tengah neraka yang berkobar. Dia berkata, demi Allah, engkau hampir saja mencelakakanku. Subhanallah. Rupanya saat di barzah nanti, saat di akhirat nanti, ada manusia, ada dialog-dialog mengenangkan kembali. Bagi manusia yang beriman akan cuba kenangkan bagaimana ketika di dunia dah diberikan peringatan, maka dibuat benda baik, maka Allah Ta'ala siapkan tempat yang terbaik. Ada manusia ketika mengenang-enangkan ketika kisahnya di dunia, bila mengenangkan kisah melakukan keingkaran dan sebagainya, hasilnya diuji atau diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa kesimpulan pada malam ni sebagai penutup? Apa kesimpulan yang boleh kita dapat atau perumusan daripada tajuk kita, hadapi kesulitan dengan keteguhan dan kesedaran? Itu tajuk besar dia sebenarnya. Yang malam ni kita baca menganggap remeh, kematian bukan satu pengakhiran, dan juga perasaan terhadap kematian ini adalah sub-sub topiknya. Tapi tajuk yang besarnya, bagaimana sikap manusia itu berhadapan dengan kesulitan. Antara rumusan yang boleh kita ambil ketika berhadapan dengan kesusahan yang membuatkan kita rasa diri kita tidak berharga, jadi tanyalah diri kita, apakah kemungkinan terburuk yang akan menimpa kita, kemudian persiapkan diri kita. Ini yang disebutkan ni oleh Syekh Muhammad Ghazali. Memikirkan strategi yang terbaik untuk berhadapan dengan masalah. Kemudian rancanglah persiapan-persiapan untuk menyelesaikan. Yang kedua, tenanglah dengan musibah yang kita terjadi. Yang bila kita dah siapkan perancangan, maka tenanglah. Manusia yang pada dasarnya takut, memikul beban yang berat atau masalah yang sulit, sehingga seringkali langkah pertama yang terlintas dalam fikiran adalah lari dan menghindar. Tapi orang yang berjiwa besar akan menghadapi kehilangan dan kesulitan dengan sikap teguh dan berani. Cuba dan cuba. Ini nasihat untuk saya juga, untuk kita tenang berhadapan dengan masalah. Dan yang ketiga, ada bezanya sabar dan juga pasrah. Ini antara rumusan yang kita dah baca pada 2 minggu yang lalu. Ada beza sabar dengan pasrah. Orang yang pasrah berdiam diri, tak melakukan apa-apa ketika musibah. Ini orang pasrah. Dia tak buat apa-apa pun. Biarlah. Dah tertulis nak buat macam mana. Tuan-tuan, ini orang yang pasrah. Tetapi orang yang sabar, orang yang menerima setiap kesulitan dan masalah, kemudian berjuang tanpa putus asa, sehinggalah masalah itu diselesaikan. Orang yang pasrah membiarkan saja tanpa melakukan apa-apa strategi untuk berjuang menyelesaikan masalah. Tapi orang yang sabar adalah sentiasa melakukan rombakan strategi yang terbaik untuk berhadapan dengan masalah. Selagi mana nyawa di kandung badan, selagi itulah kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, seperti mana yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menguji kita siapa di kalangan kita yang terbaik amalannya. Tuan-tuan dan puan-puan, saya kira sekadar itu dahulu pada malam ini. InsyaAllah panjang umur ada kesempatan kita akan lihat pada tajuk pada minggu hadapan, rakus mengakibatkan kegelisahan. Tuan-tuan, kerakusan, sikap rakus akan menyebabkan kegelisahan. InsyaAllah kita akan membahaskan tentang sikap rakus manusia ni dalam kehidupan yang sebenarnya akan menjadikan banyak kegelisahan dalam kehidupan kita. Jadi insyaAllah kita cukup sekadar itu dahulu pada malam ini. Saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan yang sudi mendengar, yang terus share dan sebagainya. Mudah-mudahan bernilai untuk diri kita dan juga sahabat-sahabat kita. Mohon maaf atas kekhilafan bicara. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik dalam kehidupan kita untuk kita terus merencana, merancang dan memperbaiki kehidupan kita agar menjadi lebih baik dan lebih baik. Terima kasih. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.